Hello dan assalamualaikum guys, nama aku Akif dan hari ini kita akan bermain game James Computer. Yes sir, and yeah. So alright guys, sorry tadi saya message dengan Game On, dia ada WhatsApp saya something. Korang nak tahu, ada lah. So sebelum video ni start, jangan lupa like, share and subscribe channel ni. Subscribe tu percuma guys, takkanlah korang tak nak tekan kan. So tak nak tunggu lama lagi, jom kita teruskan ke dalam video tersebut. Let's go. Alright guys, so saya dah masuk ke dalam game. So uish, ni macam Roblox 2006, masa awal-awal Roblox dulu. Tapi gerak pergerakan dia je tak macam Roblox 2006, okay. Tapi mouse dia, saya ingat lagi mouse cursor dia sama. And yeah, ada benda-benda ni. Dan okay, memang okay, ni adalah, kalau korang nak tahu, ni lah Roblox 2006, okay. Tapi ini dia dah grafik dah elok sikit. Tapi kalau dulu grafik dia agak Lagi neh je tu. Ni pun dia buang shadow. Ada juga shadow bawah tu. So yeah. Alright, so okay, back to the topic. Okay, so sekarang ni, ini katil saya. Nampak dia. Okay, okay, ni kerusi. Alright, okay, tak apa, saya tak nak ni. Kita review dulu. Ni kita ada kerusi, kita ada TV. TV ni saya baru beli guys. Sekejap, Roblox 2006 tak boleh first person. Saya pun lupa dah. Okay, so kita ada almari. Kita ada almari lagi. Dan kita ada pintu. Kita dapat bungkusan. Alright, kita ada bungkusan. Jom kita masuk. Okay, kita masuk balik. Dan saya rasa kita kena letak dekat tak muat. Sini kot. Kita dah ada komputer. Okay, saya rasa excited sekarang ni. Kita okay, ada apa-apa lagi? Kita mainlah komputer baru kita. Windows 7 guys. Saya tak pasti ni Windows 7 ke Windows XP. Saya tak pasti, tapi ini bukan Windows, ini adalah R, iaitu Roblox 7. Tak tahu. Okay, so kita ada 3 apps kat sini. Kita ada News, Shop, Chat. Okay, jadi kita tekan News. Ada apa kat News? The Bloxy Times, New Chemical Refinery, Grand Opening in Roblox here. May you give a... Korang nak baca, korang pause dan baca sendirilah. Okay, alright, so Shop. Ada apa dekat Shop? Kita ada ini semua barang-barang pada Roblox dulu. Kita boleh purchase. Kita purchase. 3 bawah ni unavailable. Chat, service down. Okay, so kita keluar balik. Sekejap, kita tadi ada purchase something. Mungkin ada kat depan ni kot. Gimme. Okay, tak apa. Saya rasa barang-barang kita ni bermana lah. Sini kot. Oh no. Kita just stop talking about bullet. Okay, kita ada bola kat sini. Alright, so I'm tired. Okay, dia ada jalan cerita dia. I'm tired, okay, saya penat. So jom kita tidur. Okay, sekarang gelap. Ini first person guys. Ini first person guys. Asal pergerakan dia slow eh. Kau dengar suara sampai. Alright. Rasa rumah ni gelap weh. Nak kena pergi mana ni? Keluar ke? Tak boleh, alhamdulillah. Saya memang tak nak keluar pun. Terkejut. Okay. Saya rasa kita memang kena pergi ke almari. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada apa. I feel safe again. Okay. Kena tidur. Day 2. Mai. Saya tidur berapa lama? Okay. Alright. Okay, saya rasa game ni ada
ciri-ciri horror. Okay, game ni ada ciri-ciri horror. Sekejap. Tu tak boleh pergi mana-mana kan. Ni. So saya rasa kita kena main game, okay? Kita kena main game. Alright, jom. Oh, kita ada satu chat. Kita ada satu chat. Sign in. Congratulations on signing up for RoChat, the largest chat app in Roblox. Okay, so kita dapat chat daripada Robot. Okay, so kita boleh type 1-3. Apa tak boleh? Kita boleh buat apa-apa? Send? No. Tak ada buat apa. Eh. Lah, kita tak ada buat apa. Okay, so apa kita nak buat, guys? Sekejap, saya ada button to insert full screen. Apa benda ni? Eh. Jangan tekan exit. Okay. Saya rasa kita kena main komputer lah kan? Yang shop. Eh, ada barang lain pula. Oh. Okay, kita tengok sikit barang baru ni. Alah, barang tadi saya lupa nak check dululah. Ada function apa? Okay, kita first ada Bloxy Cola. Okay, kita minum Bloxy Cola. Okay, tak ada animation. Alright, so next, paintball gun. Boom, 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 boom. Dan cheeseburger. Oh, tadi saya nampak dia tulis I'm feel tired again. Okay. Okay, kita tidur je. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tak ada apa. Tak ada apa, guys. Benda ni memang mencuakkan. Okay. Almari pertama tak ada apa. Okay, almari kedua tak ada apa. Ho! I feel safe again. Okay. Dia rasa safe lagi. Okay. Kita tidur. Day 3. Okay. Eh, sekejap. Tadi kita tak tengok news kan? Okay, saya rasa tak ada apa. Eh! Kita punya inventory makin banyak, guys. Tengok, tekan news. Before Roblox here. Oh. Nampak? Kita ada lagi banyak barang. Kita beli je semua. Tapi sebelum chat ada apa-apa ke? Tak ada apa. Okay, tak ada apa. Kita ambil dulu barang kita. Alright. Ui, banyak, guys. Sekarang saya dapat apa ni? Saya dapat pedak pisau. Next kita ada taco. And next kita ada gravity coil. Dan first aid kit. Eh, wait, what? No! Kenapa aku guna first aid kit? No! Tak ada. I'm tired. Okay, tidur. Kamu tak ada tidur? Okay, tidur. Kita kena tidur sekarang, okay? Saya tak suka. Okay, macam biasa, cek almari, okay? Okay, tak ada apa. Ada tak ada takut lah, guys. Tak ada apa buka almari ni. Dia macam kosong, okay? Kosong. Tak ada apa yang perlu ditakutkan. Kosong. Aduh, meremang pula dah. Kenapa dengan TV ni? Eh. Ha pula dah. Ha pula. Prepare. Day 4, guys. Day 4. Kali ni saya tak tidur sebab ada rasa benda tak sedap badan. Tak sedap hati, okey. Okay, kita pergi kat komputer. News. Mayor to address missing person. Okay, ada orang hilang. Okay. Dan prepare. Okay, saya tak tahu apa yang nak di prepare kan. Alright, so kita ambil dulu barang kita. Yes. So first is
Kita dapat first aid kit. Hey. Oh. Oh. Eh. Kenapa ada bunyi helikopter? Hey. Kenapa ada helikopter? Hey, hey. Helikopter. Kenapa ada helikopter depan rumah kita ni? Something not right here. Ada benda yang tak kena. Woi, nak jaga dolar ya? Ha? Tak, tak, tak. Oh, I'm tired, I'm tired, I'm tired. Okay, okay. Tidur, tidur, tidur guys. Tidur guys, tidur guys. Day, tak tahu day berapa lah. Oh, day 4. Day 4. Eh, there is someone inside my house. Muncul! Muncul! Eh, tak ada. Saya dengar ada bunyi tadi. Guys, tadi saya dengar ada bunyi. Muncul! Tak ada pula. Itu kat mana guys? Wait. Wait. Wait, pintu terbuka wey. Wait, pintu terbuka wey. Wey, asal langit makin lama makin kemerah-merahan ni. Wey. Apa langit merah sangat ni? Wey, ini pelik ni guys. Ini pelik dah ni. Cerita. Komputer dulu. Tengok news ada apa. May declare martial law. Order shelter in place. Okay. So. Saya tak tahu apa. Okay. Oh, yes, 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 yes. Tak ada apa. Tak ada apa. Prepare. Okay. Dia just kata prepare. So, no. Okay. Sekarang saya just nak kena. Apa pun gitu. Kunci pintu lah kan. Bukan kunci pintu. Like reinforce. Apa benda ni? Tak apa. Buka mana? Ah. Yes. Pintu, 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 pintu. Eh, pintu tak ya? Kau serius lah? Ni apa benda pula? I'm tired. Eh, benda ni pelik guys. Kenapa saya beli mendala ni? Lemak air. Okay, tak apa. Kita tidur lagi. Pintu dia tak kunci. Ah, sudah. Keep quiet and stay calm. Don't make a sound. Huh? Apa maksud kau? Jangan buat bunyi. Ini rumah aku. Kau jangan buat macam rumah kau, ha? Hmm? Ha? Muncullah kau, ha? Ingat takut, ha? Muncul, muncul sekarang. Sekarang muncul. Ha? Tak ada. Tak ada, weh. Weh. Emergency alert. Emergency. Kena buat apa ni? Kena buat apa ni? Tutup pintu ke? Tidak, bukan. Kena buat apa ni? Oi. Oh. Oh. Okay, okay, okay. Wey, berdebar wey. Hey. Escape. James computer. Ha? Habis. Thank you for. Ha? Ha? What? Yeah. Tu je. Alright guys, itu saja video kita pada hari ini. Terima kasih kerana menonton video ni daripada awal sampai habis. Okay, itulah dia game James Computer. Yeah. So, game ni adalah dia macam ada seram-seram, dia ada macam misteri,
Okey, dan ada yang si tak faham pun ada apa kena-mengena komputer dia tu dengan ada lockdown lah, ada benda kacau lah. So saya tak faham. Okey. So kalau korang faham, korang boleh komen dekat bawah supaya saya faham jalan cerita dia. Okey. And terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share and subscribe channel ni. Subscribe itu adalah percuma. Okay. So jumpa korang dalam video ataupun live akan datang, insyaAllah. Bye bye. Assalamualaikum. Ciao. Bye bye semua. Peace.